Kalau skala magnitude saja, kalau vektor magnitude dan arah. Okey, itu dia. Okey, ini magnitude sahaja. Kalau ini magnitude tambah arah. Kalau jarak, kita tahu kalau tak nampak. Yang mana skala, mana vektor? Jarak kan? Yang skala, sasaran. S yang vektor, unitnya meter. Nyatakan jumlah jarak yang dilalui dan jumlah sasaran dalam setiap kes berikut. Gerak ke kanan 3 meter, ke kiri 1 meter. Ke kanan 3 meter, ke kiri 1 meter. Jarak, jumlah jarak. Dia bergerak ke sana 3, tak bergerak ke kiri 1. Berapakah jumlah jarak yang dilalui? 4. Okey, bagus. Apakah jumlah sasaran? Jumlah sasaran biasa kita ukur daripada titik asal lah. Dia bergerak ke kanan 3, lepas tu ke kiri 1. Apakah jumlah sasarannya? 2. Bagus. 2 meter ke kanan. Sepatutnya kalau vektor kita perlu sebut dia punya unit 1. Skala pun unit. Dia punya arah. Bagus. Ke kanan 3 meter, ke kiri 5 meter. Ke kanan 3, ke kiri 5. So jarak dilalui 8 meter. Jumlah sasaran fikir. Tadi 3 tolak 1. Sekarang 3 tolak 5. 2. 3 tolak 5? 3 tolak 5 bukan 2. Negatif 2. Tapi apa maksudnya? Jadi apa yang sepatutnya kita tulis di jawabannya tuh? Apa tuh? Bagus. Yes. Tulis 2 meter ke kiri. Very good. Oke, memanglah kamu kira 3 tolak 5 kamu dapat negatif 2. Tapi tafsirkan apakah maksudnya ini? Kan? Untuk kalau orang biasa kamu kata kamu pergi mana? Pergi sana negatif 2. Negatif 2. Oke, 2 meter ke kiri. Apa lagi? Sasaran biasanya diukur dari titik asal. Vektor yang bernilai negatif bermaksud tidak semestinya. Dia bergantung kepada mana arah yang kamu sudah ambil sebagai positif. Sebab di sini tadi kamu anggap ke kanan sebagai positif, so maksud kalau negatif ke kiri lah. Bermaksud bertentangan arah. Ada arah bertentangan. Okey, bergerak ke kanan 3 meter kemudian ke atas 4 meter. Ke kanan 4 meter, ke atas 4 meter. Apakah jumlah jarak dilalui? 8 meter. Apakah jumlah sasaran? Dari titik awal sampai titik akhir. Okey, lepas tu macam mana cari panjangnya kita guna matematik. Okey, sebab di sini dia adalah 90 darjah lah. Saya pun tahu berapa nilainya. Siapa dah kalkulator? 4 square tambah 4 square root. Ada di dalam. Lunchbox. 20? 20? Tepat 20? 5.67 meter. Kemana? Ke situlah kan? Tapi I think biasa dia tanya. Tapi kalau mau tanya pun tak susah kan, kita nampak itu 45 darjah. Itu kemana? Utara. Oke, lebih kurang. Oke, coba soalan di bawahnya. Pilih je jawapan. 3 kendaraan berlainan bergerak dari titik A dan B melalui 3 jalan berbeza. Satu jalan lurus, satu dia pergi singgah, jumpa ceweknya dulu, baru dia pergi situ. Yang ni dia pergi
Gak tahu lah apa dia buat. Kendaraan manakah yang mempunyai sesaran paling tinggi? Jalan 1, jalan 2, jalan 3. Siapa kata 1? Angkat tangan. Oke, dah. Siapa kata 2? Siapa kata 3? Semua tidak jawab. 1 salah, 2 salah, 3 salah. Baca soalan betul-betul. Tiga-tiga gerak dari A ke B, jalannya berbeza. Sama sesarannya. Iya, bagus. Semua pun sama. Ketipu lagi. Semuanya senang ketipu. Semua sesaran adalah sama dari A ke B kalau jaraknya berlainan. Oke, bandingkan seorang manusia berlari sejauh 5.000 meter. Wow. Boleh kan? Boleh. Marathon kan? Nah, sebuah kereta bergerak sejauh 100 meter. Yang mana akan lebih cepat? Manusia berlari 5.000 meter. Kereta bergerak sejauh 100 meter. Bukan kami lebih jauh. Ataupun apa masalah dengan soalan ini? Mungkin nggak manusia lebih cepat dari kereta? Tidak. Mungkin. Yalah kalau kereta tuh mungkin kan? Teban kalian. Ya, maksudnya soalan ini. Apa masalah soalnya ini? Bolehkah kita bandingkan jarak saja? Tidak cukup maklumat. Kan? So untuk kita mau tahu dia lebih cepat ke tidak, kamu tak boleh banding berapa jauh. Kita akan banding berapa jauh per jarak dalam satu masalah. Itulah sebabnya kita perkenalkan nilai. Perkenalkan fisik. Itulah kita perkenalkan halaju kan? Di mana halaju ialah? Apakah halaju? Yalah kamu tahu formulanya, tapi dalam perkataan tadi kita apa? Kenapa kita mau cakap laju ke halaju? Sebab kita mau tengok sesaran. Mau tengok laju. Kita mau tengok perubahan sesaran per masa. Itulah definisinya. Sebab kita mau banding, kita tak boleh banding jarak sahaja ataupun sesaran saja. Kita mau banding sesaran per masa. Nah oleh itu kita kiralah sesaran per masa. Nah oleh itu kita bagilah dia satu nama dan kita panggillah dia halaju. Nampak Sebenarnya semua benda ini kita yang define, manusia yang define, bukan Tuhan yang define. Kita define supaya kita faham apa berlaku. So halaju adalah sama. Apa perkataannya? Kalau dia pemasa BM, apa perkataan? Cepat lambat, apa perkataannya? Untuk kadar perubahan sesaran per masa. Oke. Ya kan kalau paham senang kamu tulis. Oke, kadar perubahan sesaran per masa. Atau terhadap masa, kadar perubahan terhadap masa. Kalau kadar perubahan terhadap masa, kadar perubahan sesaran terhadap masa. Formula S bagi T, V S bagi T, unit jangan simbol V, unitnya ms negatif 1. Apa itu laju? Oke, laju pula mengambil jarak, maksudnya laju ialah vektor, laju adalah skala. Oke. Kamu nampak sudah tadi ya, dia bukan saja, kenapa bukan saja skala lah tiada arah, vektor ada arah, tapi vektor ada arah juga akan mempengaruhi. Tadi contohnya bila kamu nampak bagaimana kita jumlahkan, nampak tak? Bagaimana kita jumlahkan skala, kalau di skala kita tambah saja, tak mengambil kira dia punya arah. Tapi kalau vektor bila kita tambahkan, arahnya sangat penting, kan?
Oke. Oke, purata laju. Kalau purata, perkataan paling penting ialah apa? Di atas dan yang di bawah. Purata. Kalau bila kamu buat purata, kamu buat apa? Kamu tambahkan semua kan? Jadi atasnya adalah jumlah, di bawahnya jumlah. Itu saja kamu ingat. Oke, so kalau purata laju, di atas adalah jumlah, jarak bahagi jumlah masa. Kalau purata hal laju, di atasnya jumlah sasaran bahagi jumlah masa. Oke. Case kedua, tengok siapa tertipu lagi. Oh, sebelum itu ringkaskan saja. Jangan terkeliru. Ini saya rasa oke sudahlah. Masa simbol T unit, S sasaran unit, simbol S pula. Ya, unitnya sasaran M hal laju, V unitnya MS negatif 1. Jangan terkeliru lah, itu aja. Oke. Coba soalan ini. Objek A bergerak dari A ke B, terletak 50 meter jauh dalam masa 20 saat dan kemudian kembali ke A dalam masa 30 saat. Kirakan hal laju dari A ke B. Tenang ya, A ke B 50 dalam masa 20 saat. So 50 bagi 20, so 25 meter per saat. Okey, B purata laju. Ingat atas jumlah, bawah pun jumlah. Kita akan silap. Jarak lah. So jarak berapa? Apa saya guna merah? 50 bagi seluruh perjalanan, maksudnya pergi dan balik. So 50 tambah 50, 20 tambah 30. Sorry, soalannya sebab masa berlainan. So 100 bagi 50, so 2.0 meter S negatif 1. Oke. Purata hal laju bagi seluruh perjalanan. Cuba dulu. Yang dapat jawaban cakap saja. Tengok betul ke tidak. Jumlah sasaran bagi jumlah masa. So dapat berapa? 2.5. 2.0. Coba. Iya, Pak. Tanah D. Mana dapat 25? Ada dapat 2. Kalau sekarang kita ambil kan kita kalau kita pilih ke kosong. Nah, apa kan? Kosong kan? Kosong. 50 ke kanan, balik 50 balik kepada tempat asal. Kosong. Iya, yang mana kosong? Ada di bulan. Iya. Main 50 tolak 50 boleh juga, tapi kalau kamu fikir yang atasnya kosong. Saya sengaja saja kata tadi tambah, tidak sebesi tambah. Yang penting kamu paham atasnya adalah jumlah
Sesaran, jumlah sesaran bila kamu pergi lepas tu kamu balik ke situ. Jadi jumlah sesarannya kosong. So di bawah 20 tambah 30 pun tak penting, jawabannya kosong. Kalau purata, kan? Sedangkan pada awalnya dia ada halaju ke kanan, lepas itu halaju ke belakang. Oke, so hati-hati semua benarnya. Oke, graf kamu oke? Semua graf-graf kamu ingat? Terkeliru tidak? Oke, so sebelum kita masuk sesaran, kamu lupakan dulu semua itu. Kita general saja, apa-apa nilai Y. Oke, bagaimana kita tunjukkan perubahan dia melalui masa? Dalam satu kertas, dalam video boleh lah kamu tunjukkan dia semakin tinggi ke semakin rendah kan, tapi dalam kertas tak boleh kan? Itu udah terpaksa kita guna paksi masa kan. So ini menunjukkan di sini awal kan, lepas tu semakin ini akhir, lebih kurang lah kan. Apa akan berlaku kepada nilai Y lah, kata apa nilai Y ini. So katakan Y mempunyai nilai positif yang tetap. So grafnya macam mana? Dia mempunyai satu nilai, contohnya 5 ke apa, dan nilainya tetap. So grafnya akan macam mana? Iya, bagus, mendatar. Oke, maksudnya tidak berubah mengikut masa. Bukan dia bergerak ke kanan, nah. Nampak kan? Dia tidak berubah mengikut masa. Very good. Kalau Y sifar dan tetap sifar, dia kosong dan tetap kosong. Macam hati seseorang. Macam mana grafnya? Dia kosong dan tetap kosong. So di sini lah kan. Kesian. Kalau dia negatif dan tetap negatif, negatif yang nilai yang tetap Ke bawah lah. ke bawah, so ke bawah. Di bawah. Oh dia di bawah, bukan ke bawah kan? Dia di bawah dan tetap di sini. Oke, very good. Oke, kalau dia meningkat, tapi meningkat pun banyak cara kan? Kalau dia meningkat dengan kadar yang tetap, kadar di sini maksudnya tak ada masalah. So dia akan garis lurus meningkat, bagus. Kalau dia meningkat dengan kadar yang tetap, tetapi yang lebih tinggi berbanding D, ya panjangnya. Panjang. So katakan ini adalah dari D, so I di mana? Dia meningkat dengan kadar yang tetap, tapi lebih tinggi berbanding dengan D. Lebih panjang. Kamu kata lebih panjang begini. Apa yang lebih panjang? Kenapa? Sebab kamu kena faham paksi ini. Ini ada paksi masa. Dia lebih cepat meningkat, maksudnya dalam sesuatu masa dia sudah lebih tinggi. Kan? So dia meningkat dengan lebih cepat. Kan? Oh, Okay. okey, faham. Kalau lebih mungkin dari sini lah, ini lebih cepat. Kalau lebih perlahan, sini lah kan? Ini lebih perlahan. Buat saja jalan. Kadar lebih perlahan lah. Y meningkat dengan kadar yang semakin meningkat. Hah? Y meningkat dengan kadar yang semakin meningkat. Y meningkat dengan kadar yang semakin meningkat. Lurus saja. Dia meningkat dengan kadar yang semakin meningkat. Fikir betul-betul. Okey, tadi fikir. Kalau begini mendatar, tak meningkat. Kalau begini meningkat dengan perlahan. Kalau meningkat dengan cepat begini. Kan? So dia meningkat dengan kadar semakin cepat. So maksudnya dia mula-mula begini, lepas tu dia begini, lepas tu dia begini, lepas tu dia begini, lepas tu begini. Lurus lah. Lepas itu, so itu kamu faham, kena fikir. Itu saya kata masa. So pada awalnya dia begini, lepas tu dia begini, lepas tu begini, lepas tu begini, lepas tu begini. Sengaja saya lukis begini. Sepatutnya kita lukis macam mana? Mula-mula dia begini. Lepas itu di mana? Paksi kami di mana? Lepas itu, paksi kami masa kan? Ini awal. Selepas itu sepatutnya kita lukis di mana? Kiri, kanan, atas, bawah. Selepas sesuatu masa. Belum sudah. Masa kan paksi di sini kan? Masa kan? Sebenarnya sengaja sama saya tak mau lukis di sini. Pada awalnya dia begini. Katakanlah pada awalnya kadarnya kosong. Lepas itu di kanan kan? Masa kan? Bila masa berubah dia begini. Lepas itu dia begini. Lepas itu dia begini. Maksudnya bentuk apa?
Songsang, bukan songsang. Bentuk apa begini? Adakah garis lurus? Tidak. Ini kita panggil apa? Bentuknya akan melengkung ke atas. Adakah ini memenuhi sifatnya? Yaitu macam mana kita tengok keadaannya kalau dia melengkung. Kamu tengok tangennya kan? Nampak tak kecurunannya semakin meningkat. Nah, tengok balik di atas itu. Paham kan? Kalau meningkat kadar cepat dia melengkung, dia bukan melengkung. Kecurunannya tinggi. So dia kalau meningkat dengan kadar semakin cepat dia akan melengkung ke atas. Oke. Kedua, dia masih meningkat tapi dengan kadar yang semakin menurun. Meningkat menurun. Ya, bagus. Pasti lengkung ke bawah. Sebab di sini kita tengok pada awalnya kecurunannya tinggi dan lama-lama kecurunannya semakin rendah. Oke, very good. Y menurun dengan kadar yang tetap. Dari atas ke bawah. Oke, garis lurus kecurunannya negatif. Oke, wah. Good. So, ingat semua benda dua. Oke. So, kita guna betul-betul sesaran. So, pertama kamu kena faham dulu apa berlaku. Fikirkan dulu apa sebenarnya berlaku pada sesaran, apa berlaku pada halaju. Oke, dan kamu lukis grafnya. Oke. So, pertama, bila dia pegun di kedudukan asal, macam mana grafnya? Untuk sesaran S versus T dengan V versus T. Kalau susah nampak terus, fikirkan dulu sebenarnya apa berlaku kepada sesaran kalau dia pegun kosong dan tetap kosong. Apakah graf kosong dan tetap kosong? Bagaimana graf yang kosong dan tetap kosong? Yes, lurus di sini. Oke, sebab sesaran sifat dan tetap sifat. Halaju pegun sifat dan tetap sifat. So grafnya pun begini. Oke, situasi kedua. Dia pegun di sesuatu kedudukan tapi bukan di titik asal. Maksudnya dia ada sesaran. Tetapi dia pegun, maksudnya S-nya pun taklah dia bergerak ke kanan kan? Dia pegun kan? Sudah bergerak ke bawah. Hati-hati itu kata ini bukan pegun, ini adalah paksi masa. Bila kita kata pegun, maksudnya S tidak berubah dan graf S tidak berubah adalah begini. Oke, hati-hati ya. Okay. Sebab biasa kita nampak itu. Kita ingat dia itu kan. Okay. Mana kalau dengan V? Doi, kita lukis di graf salah kan? Sorry orang. Ya. Oke, maksudnya sesarannya begini, halajunya begini. Nampak? Dia ada sesaran tapi dia tidak berubah, yang itu dia tak bergerak, kosong dan tetap kosong. Oke, bagaimana dengan halaju yang positif? Nah, ini berhati-hati. Fikir dulu, apa berlaku kepada sesaran sebenarnya? Bila ada halaju yang seragam, sesaran akan pegun, meningkat, menurun, tetap. Oke, meningkat dengan cara apa? Kalau halajunya seragam, dengan kadar tetap, dan kadar tetap bolehlah. Manakala halaju meningkatkan, hati-hati ya. Halaju tetap. Maksudnya halaju nilai, dia bukan sifat, dia nilai tetap. Nah, dia mempunyai nilai yang tetap. So berhati-hati ya. So kalau graf ST kamu ingat yang ini, kalau VT kamu ingat yang ini, jangan termix. Sebab sesaran sekarang akan meningkat dengan kadar yang tetap. Itu begini. Oke, halaju seragam positif. So dia bergerak sana, halaju pun meningkat lah kan. Nah, hati-hati. Halajunya tetap
tetap, so dia lurus. Oke. Oke, coba yang seterusnya. Sebenarnya kadang kala kamu kena lambatkan kamu punya otak. Paham tak? Kamu kena lambatkan kamu punya otak, pastikan otak kamu fikir ikut stepnya. Terutama soalan objektif ataupun macam soalan tadi, berhenti ke bergerak. Ya. Bila kamu fikir terlalu cepat, kamu terskip stepnya, kamu akan dapat jawaban yang salah. Ya. Oke, next. Hal laju yang meningkat dengan seragam. Oh, hal laju yang meningkat dengan seragam. Mau tengok S dia dulu ke, V nya dulu ke? Mana senang sikit lah, hal laju juga sesaran. Hal laju meningkat dengan seragam. Hal laju lah kan? Graf hal laju macam mana? Graf hal laju meningkat dengan seragam. Meningkat dengan seragam, garis lurus, garis lurus, garis yalah, garis mendata ke garis meningkat. Meningkat. Oke, very good. S fikir betul-betul lah. Sebab V meningkat dengan seragam. So V meningkat seragam. Bagaimana mula dengan S? Sesaran. Sesaran meningkat dengan kada dia meningkat adalah hal laju kan? Hal laju meningkat maksudnya kadanya meningkat. So dia meningkat dengan kada meningkat. Bagaimana graf meningkat dengan kada meningkat? Nggak, lupa sudah. Baru tadi. Yes, bagus. Melengkung ke atas. Kan? Oke, good. Yang paling ketarik ya kamu letak pembaris, bahkan kamu nampak pembaris itu semakin menentu. You pay attention. Okay. Kalau dia meningkat dengan kada meningkat dia akan begitu. Alright, very good. Hal laju menurun dengan seragam. Berhati-hati. Lebih senang kamu lukis graf V dulu. Graf V macam mana grafnya? Hal laju menurun. Oke, very good. Oke. So bermaksud sesaran. Tapi sesaran meningkat ke menurun? Menurun. Berhati-hati. Sebab kamu fikir sekarang dia ada hal laju ke tidak? Ada tak dia hal laju? Pada awalnya ada. Maksudnya dia masih sedang bergerak. Hal laju kamu berkurang, tetapi masih sedang dia bergerak ke depan. Bermaksud graf kamu sesaran sebenarnya masih meningkat. Tetapi kada yang kadanya adalah hal lajunya. Dan sekarang hal laju kamu menurun, bermaksud kadanya pun menurun. Bermaksud kecurunannya menurun. Apakah graf yang dia meningkat tetapi kecurunannya menurun? Bentuknya macam mana? Bengkok. Oke, agak bengkok lah juga. Begini. Ini contohnya bila kereta bergerak kamu tekan brake, kan? Lepas tu kamu tekan brake, hal laju menurun, sesaran negatif, terus terbalik. Bukan kan? Dia masih bergerak ke depan kan, tetapi dengan keadaan semakin perlahan. Oke, sebab hati-hati. So V pula daripada dua graf. Apa kaitannya dua graf ini? Graf sesaran dengan hal laju. Sebab dari formula kita tahu sudah kan, V sama dengan S bahagi T. So maksudnya V sama dengan kecurunan graf S T lah. Betul lah? Kita tengok balik tadi dari awal. Kalau guna maths sedikit. Kecurunan graf ini adalah nilai V. Faham tak? Kecurunan graf ini bernilai positif. So V-nya positif. Karena kan? Okay. Yang kedua, kecurunan graf ini meningkat. So nilai ini meningkat. Oke. Yang kedua, kecurunan sini menurun.
tapi masih lagi positif kan? Oke, so ini nilai menurun. Oke. Sebaliknya, daripada graf V, macam mana kita dapat graf S? Itu kita ada graf ST, kita tengok V kan? Sebaliknya graf VT, kita mau tengok balik S. Kita guna cara contoh paling mudah lah. Kalau V tetap, macam mana grafnya? Kan? Oke, kalau V tetap, V sama dengan S bahagi T, so S sama dengan V darab T. V darab T. Apakah maksud kalau V darab T dalam graf ini? V darab T. V darab T. Apakah akan diwakili oleh V darab T? Panjang kali lebar. Panjang kali lebar kan? Iya. Apa akan diwakili itu? Luas di bawah graf lah, ataupun pengameran lah kan. So dalam sini graf sesaran V darab T yaitu luas di bawah graf. Graf apa? Penting ah? Graf VT. Oke, so apa-apa saja graf VT pun samalah, kita ambil luas di bawah graf. So kalau dia begini, kita akan ambil graf luas di bawah graf. Mungkin bagaimana apa sih? Oke, kalau dia begini pun kita ambillah luas di bawah graf. Oke. So satu keturunan, satu luas di bawah graf lah. Sebenarnya satu pembezaan, satu pengameran. Kawan. Oke. Satu lagi, kalau V negatif, kena berhati-hati sedikit. Apakah maksud V negatif? Ke bawah. Tapi apakah maksudnya? Apakah maksud menurun? V menurun adakah jangan terkeliru, dia menurun dengan negatif benda lain. Sebab V boleh menurun tapi dia masih positif. Wih, sorry itu lupa, patutlah. Oke, laju negatif yang seragam. Laju negatif yang seragam sebenarnya dia sedang apa? Dia sedang bergerak. Dia lurus juga tapi dia ke arah bertentangan. Bertentangan yang kamu pilih sebagai positif. Oke, so bermaksud V adalah mana V ya? Yo, tambah paksi. V bernilai negatif. So sesaran dia sebenarnya grafnya dia sebenarnya begini. Kalau kita tak mulai dari kosong lah. Kalau mulai dari kosong sebenarnya di bawah. Oke, so kalau V negatif sedang bergerak bertentangan, sepatutnya saya cakap bertentangan arah positif. So maksudnya dari segi sesarannya kita akan kira luasnya, so kita akan kira luas ini. Oke, so ini akan jadi bernilai negatif ah. So ini adalah negatif. Oke, itu dia. Sebab jangan terkeliru dengan apa. Sebenarnya bila kamu buat maths kan, kenapa pengambilan itu kita cakap luas di bawah, itu kita mau positif? Lupa sudah. Pengambilan bah. Pengambilan bila kamu kamikan sesuatu, bila kamu kamikan dia akan dapat negatif. Lepas itu kamu ambil nilai positifnya sebagai luas. Right? Tapi sebenarnya negatif. Dan sebenarnya dia memang negatif. Pengambilannya sebenarnya memang negatif. Hanya perkataan matematik bila kita cakap luas, kita ambil positif. Tapi dalam sini negatif lah, sebab nilainya memang negatif. Sebab itu mewakili sesaran. Oke. Next. Kita rehat dulu 5 saat. 5 4 3 2 1. Oke, lepas itu kereta kancil dan sebuah kereta Ferrari berhenti dengan lampu isyarat di lebuh raya yang mempunyai hak laju 100 km per jam.
Apabila lampu isyarat bertukar menjadi hijau, bandingkan apa berlaku. Siapa lebih laju? Okey. Ferrari lebih laju. Tapi had lajunya kan 100. Sama. Jadi sama. Jadi buat apa kita beli Ferrari? Kita beli kancil. Sama. Sama. Kedua-duanya pun capai had laju 100 km kan? Iya. Bayangkanlah dia tak lepas sih. Bagus sudah beli Ferrari. Ferrari kancil je. Sama je. Sama je. Ada berbeza. Apa bezanya? Apa bezanya? Cantik. Nak Ferrari bolehkah sampai 100 km per jam? Kancil bolehkah? Boleh lah tapi tapi masih boleh kan? Masih boleh. Tapi lebih dari itu. Tapi kamu bukan nampaknya bergerak sama-sama kan? Nah, tadi apa di sini? Kita nampak sorry ya lukisan macam mana lukis Ferrari. Akhirnya, ya memang akhirnya Ferrari boleh sampai 100, kancil pun boleh 100, tapi Ferrari di depan, kancil di belakang. Kenapa? Halaju boleh dia sampai sama. Dia punya depan. Dia punya apa? Dia punya apa? Okey lah saya lukis sama. Okey. Lampu saja hijau itu Ferrari terus pergi depan sudah. Kan dia di belakang. Kan? Jadi apa yang salah dengan perbandingan di sini? Atau apa yang tidak cukup? Arah sama je. Apa itu pecutan? Kenapa kita perlukan pecutan? Explain semua pasal ini. Sebab pada awalnya kedua-duanya pada kosong. Alright. Pada akhirnya Ferrari sampai 100 km per jam. Kancil pun boleh sampai 100 km per jam. Nah, apa bezanya? Masa apa itu? Masa untuk apa? Masa yang digunakan untuk dia berubah hal lajunya dari kosong hingga 100. Masa yang digunakan untuk 100. So bila lampu hijau Ferrari itu sudah begitu sampai 100. Kancil boleh tak? Boleh. Tukar gear. Tukar gear. So itulah kita sebab tak cukup kita hal laju, kita kena perkenalkan satu lagi. Bukan untuk menyusahkan pelajar fizik. So ini ialah apa? Kita mau ukur apa? Masa untuk dia berubah. Yes. So perkataannya macam tadi ialah kadar perubahan sasaran. So sini kadar perubahan hal laju terhadap masa. Senang. Pecutan ialah kadar perubahan hal laju terhadap masa. Ya, kita nampak perlunya kita banding benda ini, oleh itu kita bagi dia satu nama. Sebenarnya begitu. Cakap apa tu momentum? Momentum ialah ini. Siapa yang beritahu? Tuhan yang beritahu. Kan kita yang cuba memahami apa yang berlaku. Pecutan ialah kadar perubahan hal laju terhadap masa. So formulanya kalau dia tetaplah kan, kalau dia kadar tetap, so V tolak U bahagi T. So V hal laju akhir, U hal laju awal, T ialah masa yang digunakan untuk dia berubah daripada U ke V lah. Faham tak? Okey. Unitnya atasnya ms negatif 1, di bawahnya s, so ms negatif 2. Alright. So sekali lagi jangan saja terkeliru. Sasaran S, unit M, hal laju V, unit ms negatif 1, pecutan A, unit ms negatif 2. Okay. Formula pengiran kamu ingat? Boleh lah kan? Tapi sebelum itu jangan terkeliru dia. Kalau hal laju seragam, perlu adakah perlukah kita guna formula yang itu? Tidak perlulah kan? Hanya V sama dengan S bahagi T, S sama dengan VT.
Kan? Sebab hal laju sesaran bagi masa, sesaran hal laju. So kalau kamu nampak hal laju seragam, jangan pula kamu guna yang ada A, ada B, ada U. Okay. Manakala kalau pecutan seragam sudah tentu yang paling basicnya dari yang tadilah A sama dengan B tolak U bahagi T. Bila disusun dia jadi V sama dengan U tambah PT kan, tapi itu max saja kan. Sebab yang ini bila kita guna situasi ini, bila kita tahu hal laju awalnya, kita tahu pecutannya dan berapa dia sudah berpecut lah. Sorry, sebenarnya ini B ya. Lupa lama sudah saya tak mengajar ini. Okey, manakala sesaran dia bermula dengan U dan berakhir dengan V. Hal laju bahagi masa. Sesarannya luas di bawah graf. Okay. So sama ada kita guna formula matematik trapezium kan? Apa formula trapezium? 1/2 dua sisi yang selari, iaitu U plus V. 1/2 U plus V darab tingginya kan? Ataupun kita fahamkan ini sebenarnya hal laju purata hal laju purata hal laju hal laju purata, dia hal laju purata tapi nilainya sama dengan purata hal laju. Okey, lepas tu yang lain-lain yang macam mana dapatkan yang apa? Dia sebenarnya semua formula sama kan, hanya yang mana lebih senang digunakan lah. So bila katakan kamu ada S tetapi tiada V, katakan tiada nilai V, kamu gantilah nilai V dari atas itu kan, U plus AT. Tak apalah, kita bukan mau buat math hari ini kan, akhirnya dia jadi UT tambah half AT square kan. Kalau kita tidak mau T, kita hapuskan T daripada persamaan. Mana yang sesuai? Kita ambil B dengan C kan. Kita hapuskan T, kita akan dapat V square U square tambah 2A S lah kan. Okey, apa? Itu semua math saja. Okey, pita detik. Masa detik adalah masa antara, kamu akan nampak patternnya kan, masa di antara dua titik ini kan. Okey. So kalau yang digunakan 50 Hz, maksudnya dia 50 kali dalam 1 saat. Jadi 1 detik sama dengan 50 Hz, maksudnya yang benda itu bergetar 50 kali, maksudnya dia akan membuat 50 titik dalam masa 1 saat. Maksudnya masa di antara dua titik adalah sama dan nilainya adalah sama. Apakah nilainya? Sifar 1 bahagi 50 kan. 1 saat dia buat 50 kali, so masa dia buat 1 kali adalah 1/50. Okey. Kalau kita ada dua pita detik, satu yang jauh, satu yang dekat. Okey, apakah yang mana laju, yang mana perlahan? Itu nak B. B laju kan? Ya. A laju. Bukan B laju kah? B laju kan? Lambat kan? Laju apa yang kita sedang ukur sekarang? Kita sedang ukur laju jarum dia menitik ke? Kita sedang ukur benda yang bergerak? Untuk mengukur benda yang bergerak, kelajuan yang ini naik turun, takkanlah kamu pergi ubahkan. Kita bukan sedang mengukur berapa cepat dia membuat titik. Itu kita akan tetapkan, katakan 50 Hz kan. Pita detik itu tak berubah. So masa antara setiap detiknya adalah
sama. So maksudnya untuk pertama kalau dia tak ini pun tak. Bukan mau nampak dekat bukan. Tetapi pita ini sedang bergerak. So bayangkan apabila ini tak dan di bawahnya bergerak. Kalau dia bergerak dengan laju, masa di antara kamu tak pertama dengan tak kedua dia sudah bergerak jauh. So itulah titik-titik kamu jauh, menunjukkan kertas di bawah sudah bergerak jauh, bukan titik kamu yang bergerak, kan? Oke, so kalau dia dekat, maksudnya kertas itu bergerak dengan perlahan. Nampak ah? So jangan terkeliru. Hal laju seragam rendah, titik-titiknya akan dekat. Ya. Hal laju seragam tinggi, titik-titiknya akan jauh. Oke, itu kata fizik. Bila kamu bandingkan sesuatu, pastikan kamu sedang paham kamu sedang banding apa. Kalau kita sedang bandingkan kertas, jangan pula kita ubah yang jarum dia menitik. Ya, tak adil. Detik di A dan B yang mana lebih lama? Detik masih detik, Bu. Detik di A atau B yang lebih lama? Lebih lama. Saya bukan kata panjang. Detik itu merujuk kepada masa. Sama. Masih tertipu. Sama. Yang membezakan ialah jika laju tinggi, pita bergerak jauh di antara detik kan bolehlah di antara. Okey lah. Okey, pecutan seragam. Nya pecutan seragam. Pecutan seragam. Pecutan seragamnya pecutan seragam. Pecutan seragam semakin jauh, semakin dekat. Yang mana pecutan seragam, yang mana nyah pecutan seragam ataupun tidak cukup maklumat. Ada. Okey lah. Kalau titik-titiknya semakin jauh, maksudnya semakin laju ke semakin perlahan? Kalau titik-titiknya semakin jauh, semakin perlahan. Tengok balik atas. Kalau laju titiknya jauh, kalau perlahan titiknya dekat. Kalau pecutan maksudnya titik-titiknya akan semakin jauh. Pecutan. Kalau pecutan kita tahu hal laju meningkat, kan? So jarak akan hal laju tinggi, jarak yang kamu lalui dalam 1 detik yang sudah tetap adalah lebih jauh lah kan. Nampak di atas lah. Ini yang hal laju tinggi kan, hal laju tinggi jauh. Yaitu kalau so bila pecutan maksud kamu mula dengan hal laju yang rendah. So maksudnya mulanya titik-titik kamu dekat, lepas tu semakin jauh. Okey, so mula titik-titiknya dekat, lepas itu semakin jauh. So dia akan lukis begini, tapi yang begini dia sedang bergerak ke kiri ke kanan. Ini kena berhati-hati juga. Sebenarnya tidak cukup maklumat di sini. Sebab kita tidak cakap dia bergerak ke mana. Tetapi katakanlah kamu kata ini ialah pecutan seragam. Maksudnya kereta sedang bergerak ke kiri ke kanan. Kalau ini jawapan kamu. Kanan kan, sebab titiknya bergerak kan? Ya. Titik mana bergerak? Yang bergerak adalah kertas. So fikir betul-betul lah. Kalau kamu lukis begini, maksudnya kereta sedang bergerak ke kanan ke kiri? Fikir betul-betul. Ataupun kamu fikir ini adalah awal ke akhir, ini adalah awal ke akhir. Kamu kata ini awal kan? Sebab kamu kata ini awal, ini akhir kan? So kereta sedang bergerak ke mana?
Ke kiri, ke kanan, ke kinan. Kiri boleh, kanan boleh. Ke kiri ya, kanan kiri. Ya betul. Kereta sebenarnya sedang bergerak ke kiri. Sebab ingatlah, jarum kamu tak bergerak. Yang bergerak adalah kertas. So bila jarum kamu ke sini, ini dia buat titik awal. Lepas tu kertas kamu bergerak ke kiri, barulah dia titik ke sini. Ini titik akhir. Oh. Kebalik ah? Okey, faham. Fikir saja, bukan titik Ya. yang bergerak, Ya, kertas kertas. yang bergerak. So kalau begini, kamu kata yang ini adalah awal. Maksudnya kertas itu sebenarnya di sini pada akhirnya. Ya, Nampak ah? nampak. So ingat, kalau sedang bergerak ke kiri, yang situ awal, situ akhir. Kalau dia kata bergerak ke kanan, dia akan terbalik. Okey. Berhati-hati. Dia mesti beritahu dia itu dia sedang bergerak ke mana. Okey. So manakala kalau terbalik, okey. So katakan dia bergerak ke sini, bahagian mana akan dititik dulu? Atau kita fikir begini, kalau yang ini akan awal kan? Ya. Ya, okey. Kalau kamu fikir begini dah senang. Okey. So bila kertas ini bergerak ke kiri, yang ini akan awal, ini akan akhir. So kalau dia nya pecutan, maksudnya dia akan mula dengan titik jauh, lepas tu akan titik dekat. Okey. So berhati-hati, kita perlu tahu arah pergerakan lah. Okey, next kita gabungkan SVT graf ah. So ST, VT, AT bagi setiap situasi yang berikut. Pening sudah? Bagus. Kalau pening maksudnya kamu berfikir. Kalau berfikir baru kamu akan paham. Kalau kamu terus cakap ya paham, itu tidak akan paham. Okey, kalau pegun di satu kedudukan kita tahu sudah, S-nya kosong, V-nya kosong. Kalau V-nya kosong tak berubah, sudah tentu E-nya pun kosong. Tidak ada masalah. Kosong. Hal laju positif yang seragam. Meningkat. Siapa meningkat? Hati-hati ya. Siapa meningkat? Hal laju meningkat. Hal laju seragam. Laju seragam. Sesaran meningkat dengan kadar yang tetap dan pecutan Sekali lagi ya. Kalau kamu lupakan graf dulu, fikir balik. Hal laju seragam, pecutan berapa? Hal laju seragam, hal laju tak berubah, pecutannya apa? Sifar. Dan baru kamu buat graf. So, kalau kamu keliru oleh sesaran meningkat itu, nampak tak? Hal laju seragam, pecutannya sifar. Kan? Tak berubah, hal laju meningkat. So, kosong. Hati-hati ya. Bukan graf yang menentukan konsep yang menentukan graf. Nampak kan? Okey, nampak. Hal laju seragam, okey, pecutan seragam. Pelan-pelan. Ataupun buat dulu yang kamu pasti. Pecutan seragam, so pecutannya meningkatkan. Iya lagi. Lurus. Datar. Boleh mendatang. Pecat. Yang mana yang meningkat dengan kadar yang tetap? Yang mana meningkat dengan lurus? Laju. Sebab itulah definisi pecutan seragam. Pecutan seragam maksudnya hal laju meningkat dengan kadar yang seragam, menjadikan sesarannya Sifar. ini tiba-tiba sifar. Hal laju meningkat dengan kadar yang seragam, menyebabkan sesaran pula meningkat dengan kadar yang meningkat. Yang melengkung ke atas. Very good. Betul. Ini pecutan yang seragam. Yang pecut. Nah, sudah kan? Oke. Sudah. Boleh. Kita habiskan. Nah, kertas ini ada 2 kertas lagi. Ini pecutan seragam. Ini pecutan seragam bermaksud hal laju menurun dengan seragam. Biasanya bila kita tekan brake lah, so hal laju menurun dengan seragam.
Sesaran membengkok. Masih meningkat tetapi meningkat dengan semakin perlahan. Ya. Kamu tekan brake bukan kereta pergi belakang. Kan? Ini semakin perlahan. So pecutannya di bawah betul? Ya, sengaja saya letak bawah. Tak tertipu. Negatif itu di bawah. Oke. Plus untuk atas nih. So bila kita gabungkan, coba ini dan B. So bila dia ada 3 part, kamu gabung saja lah 3 part. Kamu tahu sudah kan ketiga part apa yang berlaku. Tapi berhati-hati ya, yang graf pertama ada S begitu, apakah graf untuk V? Yang di bawahnya pula ada graf V, apakah graf A dan juga graf S. Sorry ya, ini ya soalan E, sorry ya. Kalau kita graf S lawan T begini, bagaimana graf V lawan T? Itu maksudnya sebenarnya soalnya. Oke, so bagian pertama, pergerakan apa? Kita nampak sesaran meningkat dengan keadaan tetap, maksudnya ini sebenarnya adalah halaju seragam, maksudnya graf halaju seragam, grafnya mendata dengan nilai positif. Right? Oke. Part kedua, ya sambung. Oh, lepas tu dia Hidup punya ini kan halaju. berubah-ubah Dia pemimpinnya punya pergerakan. halaju. Dia punya halaju. Oke, part kedua, berhati-hati, S-nya graf S-nya mendata, menunjukkan S sekarang tidak berubah, sesaran tidak berubah. Sesaran tidak berubah memaksud keadaannya pegun. Keadaan pegun maksudnya halajunya pegun, tak bergerak. Halajunya sifar, jadi grafnya turun. Ayalah di bawah lah, begini dia. Okay. In fact kamu tengok balik, tadi kita sudah buat. Kita tadi sudah S, B begini sebenarnya sudah buat. Hanya bila aplikasi kena berhati-hati lah, fikir balik ya. Oke, bagian ketiga. Apa menurun? Sabar. Apa yang menurun? Apa yang menurun? Sesaran menurun dengan keadaan yang tetap, menunjukkan halaju meningkat. Kamu ni suka opposite saja senang. A jadi B, B jadi A, ke kanan jadi kiri, atas jadi bawah, lagi jadi perempuan. Lagi jadi perempuan. Okey, lepas tu Apa? Situasi mana ya tetap tapi nilainya? Sifar. Kalau sifar dia tak berubah sesarannya. Sesarannya menurun dengan kadar bagus negatif, jadi V-nya negatif. Keturunannya negatif. Match-nya. Iya, di bawah. Iya. Okey. Oke, yang kedua pula ini graf V lawan T. Lakukan graf A lawan T dan juga S lawan T untuk masa yang sama. So sama juga 3 part lah. Oke. Oke, habis kan? Kalau guna perkataan apa berlaku? Dia sebenarnya halajunya meningkat. Bertambah. Maksudnya dia sedang memecut. Lepas tu di sini dia berhenti kan? Ya lagi. Ya lagi. Yang tadi S tetap dia berhenti, ini bukan S tetap, ini V tetap. V tetap dia sedang bergerak dengan halaju yang seragam. Lepas ini halaju menurun, bermaksud dia tekan brake. Nampak kucing? Itu halaju menurun. Okey, pecutan? Itulah, kamu kan boleh fahamkan ataupun kalau fahamkan dari formula pun boleh lah. A sama pula kecurunan kan? Kecurunan graf BT. So pada awalnya pecutan V naik dengan seragam pecutan positif. Pecutan menaik, turun? Pecutan naik ke turun? Salah. Mendatar. Pecutan seragam maksudnya nilai E seragam. Ya. Part kedua halaju seragam, pecutan naik ke turun. Lagi. Sifar, very good.
Pecutannya naik ke turun, jawabannya Sifa. Ketipu. Tolong. Begini. Yang Fakta akhir halajunya menurun, pecutannya negatif ke positif. Tak juga, tak pula menipu. Pada tahu negatif positif dalam. Sengaja. Oke, Sasaran untuk part pertama, pecutan seragam naik cara apa? Melengkung ke atas. Melengkung macam mana? Melengkung bermacam cara. Ke atas. Ya, melengkung ke atas. Lepas tu? Tadi. Lepas tu? Meningkat dengan cara apa? Seragam. Maksudnya garisnya macam mana? Datar. Fikir dulu. Lurus. Sepatutnya di sini dia licin itu. Ya begini lah lebih Apa kurang. ini begini? Baru begini. Apa lama? Dia melengkung. Lepas itu garis lurus. Dan bagian akhirnya melengkung. Melengkung ke bawah, dia beginilah kan. Oh, bukan sulit nak bagi. Ini tak jelas sangat, dia sebenarnya melengkung lepas lurus lepas itu. Nah, macam bentuk S lah kan. Betul sudah graf. Kau ni aku tanya tidak kau mana tengok. Macam mana tu kan? Dok nak